Menjelajah malam. Bolang. Bolang. Ke mana ai? Kalbak. Hah? Kalbak. Oh, iya, Kalbak. Naon eta puyuh? Puyuh. Mana? Tolong bukain. Mana ya? Sok betul. Pantes. Itu di ragu. Oh, ah. Temongkeun heula moal. Hmm? Temongkeun heula. Puyuh gas. Dua ekor gas. Udah dapat tiga. Lumayan. Biasanya setiap malam ini penuh, penuh sampai sini ya. Sekarang musim hujan, jadi untung-untunglah kita dapat. Empat oh, cuman senang aing guys, berat. Stabil guys. Mana? Ya nuturkeun ah. Ini. Ini.